Satu persoalan yang mungkin ramai yang pernah tanya, macam mana Pep Guardiola ketika dia seorang player dulu? Power ke dia main dulu? Cerita Pep ni dia bermula ketika dia umur sangat muda. Pada usia 13 ke 14 tahun, dia dah mula masuk ke dalam La Masia, iaitu Akademi Barcelona. Tak lama kemudian, dia rose to the ranks untuk bermain bersama second team Barcelona, iaitu Barça B. Dan di situ di mana dia telah menarik minat first team coach Barcelona ketika itu, Johan Cruyff. Johan Cruyff pun membawa masuk Pep untuk bermain bersama first team Barcelona dan tak lama kemudian menjadi first team regular untuk Barcelona di bawah pimpinan Johan Cruyff. Pep bermain di bawah Cruyff sebagai seorang defensive midfielder, tapi bukan calang-calang defensive midfield. Ada yang mengatakan pada awalnya Pep sangat struggle untuk memenuhi kehendak Johan Cruyff untuk bermain dalam posisi ini. Kiranya assignment Cruyff yang diberikan kepada Pep adalah sangat mencabar. Dan disebab itulah lahirnya seorang defensive midfield yang muda, kreatif, berkebolehan memegang bola, menjaga possession Barcelona, membuat forward breaking pass, bukan sekadar traditional holding midfield. Stats Pep waktu tu pun bukan nak kata impresif sangat, tapi tak dinafikan Pep Guardiola adalah antara key players di dalam skuad Barcelona ketika itu, kerana dia telah membantu Barcelona untuk memenangi 4 trofi Liga berturut-turut dan memenangi European Cup pertama untuk Barcelona pada tahun 1992. Kalau ada yang masih ragu-ragu, betul ke Pep ni power? Okey, senang cerita lah kan. Xavi Hernandez. Siapa tak kenal Xavi kan? Idola ataupun template ataupun reference Xavi ketika dia baru nak mula kat Barcelona adalah Pep Guardiola, senior dia. Coach suruh Xavi belajar dan serap segalanya apa yang dia boleh belajar daripada Pep Guardiola. Dan Xavi eventually akan menggantikan tempat Pep Guardiola dan menjadi player yang kita kenal sampai sekarang. Pep memang daripada awal lagi telah dikenali oleh semua peers dia, senior dia, coach dia, journalist dan even Presiden Barcelona itu sendiri ketika itu, bahawa Pep ni adalah seorang yang cerdik dan genius. Memang gifted dari segi sense technical bola sepak. Dan Pep memang dah develop filosofi bola sepak dia daripada zaman dia player lagi. Filosofi yang kita kenal sampai sekarang, iaitu pegang possession. Menurut dia, lagi lama kita pegang possession, lagi lama kita control possession, lagi tinggi probability untuk kita create goal scoring chances. Dan filosofi ni dia pegang sampailah dia naik jadi coach. Sebelum dia jadi coach, Pep ni dah terbang ke merata tempat untuk mengenali dan belajar style bola sepak di luar Sepanyol. Contoh di Itali dan juga di Saudi. Dan Pep bermula kerjanya sebagai seorang coach di klub hometown dia, iaitu Barça B. Di mana ketika itu Barça B baru saja direlegate dari Liga, jatuh ke Division 3. Dan Presiden Barcelona ketika itu mahu Pep untuk mengembalikan Barça B balik ke Division 2. Dan disitulah di mana Pep berjumpa dengan Sergio Busquets yang ketika itu sedang bermain bersama Barça B. Juga telah dipush untuk bermain seperti mana Guardiola sendiri bermain ketika di bawah Cruyff. Dan seperti yang dimahukan, Pep telah berjaya mengembalikan Barça B ke Division 2 Liga Sepanyol. Jadi gunalah hikmat Pep Guardiola untuk membantu skuad korang menang dan juga promote Liga. Tak percaya? Dapatkan. Jadi dari segi coaching style dan juga credibility, tak dinafikan lagi Pep Guardiola was born to be a great coach. Tak lama kemudian dia jadi coach untuk first team Barcelona, menang banyak trophies. Lepas tu pergi Bayern Munich, juga sukses di sana. Dan kini di Manchester City. Tak perlu cerita. Ada satu fakta yang menarik, bahawa yang Pep ketika dulu, dia tak dikenali sebagai seorang yang power untuk membawa masuk player-player ke dalam skuad. Dari segi transfer window ni, dia tak mahir ketika itu. Dia lebih dikenali sebagai seorang yang pandai untuk filter player di dalam skuad. Lagi-lagi dalam skuad Barcelona ketika itu yang ramai player-player yang bergaji tinggi. Dia tak takut untuk buang players, dia tak takut untuk sound player yang tak ikut cakap dia. Seperti mana Thierry Henry pernah berkata dulu, apa yang Pep cakap, kena ikut. Tak ikut, kena sub. Dan quote Pep, dia boleh terima lagi kalau player dia buat mistake, tapi dia paling pantang kalau player dia tak bekerja keras untuk execute tactical dia. Jadi player kena trust dia, kena ikut cakap dia, kena ikut plan dia. And it worked out for Barcelona.
Ada yang kata juga Pep Guardiola telah menghancurkan German football dengan menerapkan filosofi dia ketika dia bersama Bayern Munich ketika itu. Sebab it's not the Bayern way, it's not the German way. So dikatakan DNA Jerman tu dah hilang daripada bola sepak. Mana taknya Pep masuk Bayern right after Jupp Heynckes menang treble yang pertama untuk Bayern Munich menggunakan that so-called German football. Tapi ada satu match Champions League di mana Bayern menentang Real Madrid, player sendiri request yang dimention Schweinsteiger, Robben, Ribéry, Müller dan juga Neuer untuk bermain style yang lama, the old Bayern way. Jadi since Bayern adalah sebuah klub yang dipegang oleh fans dan juga players, Pep bagi lah. So apa result? Bayern telah di knock out daripada Champions League. So siapa salah? Jadi untuk menjawab persoalan, yes, Pep Guardiola memang antara player yang cukup hebat dan intelijen sampai menjadi template untuk semua midfielder-midfielder yang datang selepas dia. Tetapi legacy dia bukan ketika dia seorang player, tetapi ketika dia seorang coach. Merantau ke bermacam-macam negara untuk test filosofi bola sepak dia jadi ke tak, daripada Spanyol ke Jerman dan kini di England. Tapi apa yang pasti, wherever he goes, he revolutionized the way the world play football. Jadi kalau ada termiss atau fakta-fakta menarik yang saya tak sebut, bolehlah korang kongsi di ruangan komen seperti biasa di bawah.